Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah pada malam ini kita sempat bersama dalam majelis ilmu. Saya sebagai ganti ustaz yang tak dapat hadir pada malam ini. Kita berada dalam majelis ilmu ini, saya akan ulang, sentiasa ulang dengan kelebihan-kelebihan majelis ilmu yang di antara majelis ilmu kelebihannya ialah kita berada dalam salah satu daripada golongan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada 7 golongan yang akan mendapat naungan teduh di padang mahsyar nanti, yaitu qalbu muta'alliqu bil masajid. Dia seorang hamba yang sentiasa hatinya terikat dengan masjid. Jadi kita berada dalam majlis ilmu sementara menunggu isyak, hati kita terikat dengan masjid dan berada dalam majlis ilmu. Dia salah satu daripada golongan yang akan berada dalam di bawah naungan panas, perteduhan panas arasy di padang mahsyar. Yang kedua, orang itu akan sentiasa didoakan oleh para malaikat, yaitu semasa berada dalam majlis ilmu yang dituhfatu, yang akan dinaungi oleh para malaikat dan diakhiri dengan doa qumu maghfur lakum, bangunlah kamu dalam keadaan kamu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang bijak, yang boleh mengambil kesempatan, mereka akan sentiasa menghadiri majlis ilmu ataupun mendengar majlis ilmu, sebab dengan waktu yang singkat, tak sampai 45 minit, dalam keadaan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Satu tawaran yang sedikit, pekerjaannya sedikit tapi pahalanya banyak berganda-ganda. Itulah menandakan kerahmatan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi pada malam ini saya pernah memberi pengajian tentang surah Al-Fatihah. Saya ingat lama juga di surah, tapi hari ini saya nak bawa sekali lagi tentang kelebihan surah Al-Fatihah yang kita rata-rata kita kena mengambil berat tentang surah Al-Fatihah ini sebenarnya. Sebab tak ada siapa yang tak hafal surah Al-Fatihah, kan? Orang yang tak hafal surah Al-Fatihah tak ada solat, maka solat dia tidak sah. La salata liman la yaqra al-Fatihah, Fatihatul Kitab. Tidak ada semayang, tidak sah orang yang tidak baca surah Al-Fatihah. Jadi satu hari wajib kita membacanya 17 kali satu hari, paling tidak dalam solat fardu. Jadi dia menjadi kewajipan dalam seseorang itu membaca surah Al-Fatihah. Dan surah Al-Fatihah itu pula diletakkan di awal surah. Jadi meletakkan kebesaran surah Al-Fatihah itu sebenarnya. Dalam satu hadis daripada hadis An Abi Sa'id Rafi' Al-Mu'alli radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala u'allimuka a'zamu suratin fil Qur'an. Rasulullah janji nak ajar kepada seorang sahabat ni surah yang paling besar dalam Quran. Qabla an takhruja minal masjid, sebelum kamu nak keluar ke masjid ni, Rasulullah kata kepada sahabat ni, nanti Rasulullah akan ajar dia surah yang paling besar sekali dalam Quran. Maka selepas itu Rasulullah terlupa. Maka Rasulullah, orang tu pegang tangan Rasulullah. Maka bila Rasulullah nak keluar, dia tanya, ya Rasulullah, innaka qulta, sesungguhnya tadi kamu berkata, la u'allimannaka a'zamu surah fil Quran. Tadi kamu kata kamu nak ajar surah yang besar dalam Quran. Surah mana dia yang kamu nak ajar tadi? Maka Rasulullah kata, qala alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin ya sab'al masani, yaitu surah yang sentiasa 7 ayat yang sentiasa diulang-ulang. Wal Qur'anul azim, dan Al-Quran yang sangat besar, allazi utituhu, yang aku diberikan kepadanya. Ada satu hadis lagi, satu hari Rasulullah
datang pada malaikat yang membuka pintu langit, dan Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah Jibril datang kepada Nabi Muhammad, Jibril kata, "Hadza babun qad futiha minas sama' ma futiha qat." Ini satu langit yang dibuka kepada kamu hari ini, tidak pernah dibuka sebelum ini, dan diturun bersama dengan para malaikat. Absyir, maka Rasulullah kata, malaikat kata, bila kabar gembira binuraini, dengan dua cahaya. Uti tuhuma, yang aku akan beri kepada kamu, yaitu Fatihatul Kitab, yaitu surah Fatihah, wa khawamati suratul Baqarah, dan pengakhiran dua surah di dua ayat terakhir di surah Al-Baqarah itu, Amanah Rasul dan Rabbana la yukallifullah itu. Sebab itu ayat kita minta supaya dibaca. Siapa yang membaca dua surah itu adalah dia diberi apa yang diminta, qad illa u'taita, mereka diberi, dikurniakannya dalam apa yang kita minta dalam surah dua ayat sebelum ayat 285 286. Jadi kena menunjukkan kelebihan surah Al-Fatihah dan surah Al-Baqarah. Kita melihat bahwasanya kitab-kitab umat-umat terdahulu banyak, kan? Ada yang kitab itu dalam bentuk halayan, ada dalam bentuk berbagai bentuk. Ada yang katakan 124 kitab, dan setiap nabi itu diberi kitab suhufnya. Dan yang kita wajib kita beriman adalah dengan 4 kitab sahaja, iaitu At-Taurah, Az-Zabur, Al-Injil dan Al-Quran. Jadi tiga kitab tadi itu, Taurat, Zabur, Injil tadi itu, semuanya itu, semua hasil kitab itu berada dalam Al-Quran. Semuanya berada dalam Al-Quran. Dan semua dalam Al-Quran 6.236 ayat itu, surah itu semua itu berada dalam surah Al-Fatihah saja. Dan dalam seafdal surah ialah surah Al-Fatihah, dan seafdal ayat ialah ayat kursi. Jadi sebab itu kita diminta supaya membaca ayat kursi paling kurang 6 kali, paling kurang 6 kali, 5 kali selepas salat dan 1 kali sebelum tidur. Itu paling rendahlah, paling sedikit. Sebelum tidur tu baca ayat kursi. Kelebihan ayat kursi, ayat yang paling lebihan sekali, dan surah yang paling afdal sekali ialah surah Al-Fatihah. Jadi saya nak beritahu apa yang ada, dan surah yang ada selepas Al-Fatihah ini adalah menghuraikan surah Al-Fatihah sendiri. Maknanya surah Al-Baqarah dan selainnya menceritakan surah pengisian yang ada dalam surah Al-Fatihah ini. Dalam surah Al-Fatihah ini, bagi kita mazhab Syafi'i, 7 ayat ini ada kebanyakan mazhab lain dan pendapat ulama lain. Bismillahirrahmanirrahim ini adalah surah permula yang ada setiap surah. Tetapi mazhab Syafi'i, Bismillahirrahmanirrahim adalah satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Siapa yang tak baca Bismillahirrahmanirrahim, tak sah solat dia, sebab dia ada mesti 7. Sebab itu orang-orang dahulu dia menekankan sangat Al-Fatihah sebenarnya, kan? Al-Fatihah. Tetapi malangnya Al-Quran yang kita belajar sekarang ni kebanyakannya baca tanpa memahami maksud dia. Sebab itu dalam solat ini, setiap perkataan yang wajib kita baca dalam rukun 13 itu, kita kena faham satu persatu. Dan sebab tu punca-punca daripada tidak khusyuk dalam solat, satu pertamanya tidak ada memfahami ma'ani, tidak memahami ma'ani word-word, teks-teks yang ada dalam Quran tu, apa yang dia minta sebenarnya, apa yang dimaksud dalam Al-Fatihah sebenarnya, apa yang maksud dalam At-Tahiyat sebenarnya, kan? Apa yang maksud daripada Sami Allahu liman hamidah, apa yang. Jadi setiap ibadat yang kita lakukan tu mesti melahirkan keimanan,
barulah ibadat itu perfect. Dan contohnya bila dia puasa, dia akan ubah perangai dia. Bila dia semayang, dia akan ubah perangai dia. Bila dia baca Quran, dia akan ubah baca Quran dia. Jadi dalam surah Al-Fatihah ini merangkumi konsep akidah ibadah yang keseluruhannya lengkap, yang sebagai kata secara umum, secara tafsirnya akan berada dalam surah-surah lain lagi. Saya cuba nak bawa sedikit, mungkin kita boleh memahami apa yang ada dalam Al-Quran. Pada dalam satu hadis kursi panjang, kalau tentang hal ini, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah Taala, maknanya hadis ini hadis kursi. Qasamtu shalah baini wa baina abdi nisfain. Maksudnya bila kita baca Fatihah ni, Allah akan menjawab bacaan kita. Allah akan menjawab. Sebab itu keimanan besar. Kalau dah baca Bismillahirrahmanirrahim, apa maknanya jawabkan? Jadi tidak ada rasa, tidak ada roh. Qasamtu shalah baini wa baina abdi nisfain, dua bahagian. Wa li abdi ma sa'ala, dan bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Fa iza qala al-'abdu, apabila hamba-Ku berkata, kita kata alhamdulillahi rabbil alamin, maka Allah dalam masa itu akan menjawab hamadani abdi, hamba-Ku memujiku. Hamada Ahmad itu maknanya memuji. Wa iz qala, dan apabila kita berkata ar-rahmanur rahim, maka Allah berkata asna alayya abdi, hamba-Ku memujiku juga. Wa iz qala, dan apabila kita kata maliki yaumiddin, qala majjadani abdi, hamba-Ku sangat bersungguh-sungguh memujiku. Wa qala marah fawwadu ila abdi, dan aku menyerahkan kepada hamba-Ku. Dan apabila kita kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, haza baini wa baina abdi, ini adalah antara hamba-Ku dan dengan aku dan hamba-Ku. Sebab iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu kita hanya Engkau aku menyembah dan hanya Engkau aku meminta tolong, maka kita dengan Allah lah, mana Allah akan uruskan apa yang kita minta tadi. Maka Allah menjawab haza baini wa baina abdi, ini antara aku dan hamba-Ku. Wa li abdi ma sa'ala, dan bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Sebab itu dalam Fatihah ni, nama dia lebih daripada 30 nama, dan nama yang ringkas sebenarnya ada 10 kan. Surah Al-Fatihah pembukaan, opening, dan surah Al-Hamdu, ada yang namakan surah As-Salah, ada surah Asy-Syafiyah, surah yang memberi kesembuhan kan. Sebab itu kalau kita ada masalah dalam kesakitan dan sebagainya, kita bacalah Al-Fatihah sebanyak 7 kali, letak air kat depan, kita minum air atau kita buat mandi, ataupun letak tangan atas kepala sambil baca Bismillah, Al-Fatihah 7 kali. Ruqyah semua sama saja, siapa-siapa baca pun kan. Yang penting kita ini. Setelah selepas itu, bila kita baca ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, maka Allah menjawab dan kata haza li 'abdi, ini bagi hamba-Ku dan bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Jadi kita akan rasa feeling dalam hati seolah kita pun rasa macam Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kadang-kadang kita baca Fatihah tu selepas macam tu, tak tahu apa maksud dia. Tak tahu apa maksud dia. Nak tadabbur surah Fatihah pun tak boleh. Sebab tak faham apa yang dimaksudkan ini. Jadi insya-Allah saya cuba buatlah macam cuba kita boleh fahamkan. Bermakna kita ada dah. Makna kita segala puji bagi Allah Tuhan yang memiliki sekian alam. Jadi kita macam tu, macam saja-saja tu dia macam tak rasa lagi. Jadi kita solat ni adalah pembukaan. Jadi kalau kita fail dalam memahami dan menggerakkan Fatihah itu untuk khusyuk kepada komponen-komponen lain dalam rukuk, dalam sujud dan sebagainya, maka akan, sebab Fatihah akan mengambil masa banyak kan. Kalau kita mazhab Syafi'i ini 4 kali rakaat baru baca. Tapi kalau mazhab lain dia still dia bacanya, yang lain dia tak baca. Tapi bagi kita kena baca
selalu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kalau a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kita kata astajib. Kita berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Syaitan ni makna apa? Makna syaitan? Syaitana ni maknanya ba'uda, jauh. Sebab syaitan ni jauh daripada rahmat Allah. Dan ar-rajim maksudnya yang direjam, yang dikutuk. Satu lagi rajim ni maknanya melontar, rejam. Kita panggil rejam. Rejam ni melontar. Melontar ni sebab syaitan ni dia melontar was-was kepada kita. Was-was. Apa panggil waswisu allazi waswisu fi suduri, dia rejam, dia attack atau kita akan masuk macam tu. Sampai kita tak tahu apa benda. Itu maknanya syaitan. Syaitan ni rajam, dia macam melontarkan kesangsian sampai kita, sebab orang yang tak fokus ni dia akan rejam, dia macam tak balance. Apabila kita ingat Allah, syaitan kecut. Bila kita lalai, takkan orang dah menyanyi untuk joget dia ingat Allah. Bila dia memenuhi itu, dia zikir Allah takkan tutup. Dia tak lupa Allah, sehingga kan dia terkejut. Macam itulah. Okay, kita lihat bahasanya bismillah, apa tu a'udzubillahi fa iza qara'tal Quran fasta'iz billah. Bila kita nak baca Quran, kita kena bista'iz, ta'awuz. Kalau bahasa tajwid, ta'awuz berlindung. Al-isti'azah ataupun isti'azah. Kita mohon perlindungan kepada Allah, itu sangat besar sekali. Dan saya ringkasnya bismillahirrahmanirrahim. Dan bila kita kata bismillahirrahmanirrahim, sebab satu bismillah ni satu perkara yang sangat besar sekali. Sebab kadang-kadang ada satu hadis mengatakan setiap perbuatan yang tidak dimulaikan dengan bismillah fahuwa abtar, maka dia akan terputus. Maksudnya terputus ni mana terputus dari pahala yang besar, ataupun terputus daripada mendapat manfaat, ataupun terputus daripada mendapat keberkatan. Sebab itu kita bersama dengan jin, iblis semua ni kan, kita tak nampak mereka, tapi mereka nampak kita. Bagaimana kita nak menghalang daripada mereka mengusik kita? Hanya dengan bismillah saja. Bismillah saja. Dan sebab tu kita nak start, kita nak minum. Dengan satu minum air ni, kita bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, dengan nama Allah, dengan urusan Allah, dengan apa panggil kekuasaan Allah, dengan rezeki Allah, dengan tolongan Allah, kita boleh minum air. Bukan kata bismillah. Tak ada. Bismillah kita kena rasa macam kebesaran Allah semasa kita buat tu. Masa kita minum, bismillah. Oh ya Allah, ini rezeki Allah. Itu rasa besarnya rasa tu. Masa kita makan, masa kita nak buat kereta, bismillah. Walaupun kereta kita, walaupun kita buat, tapi kalau kita mengantuk, walaupun kita penat, mata tak nampak, apa semua tak boleh buat kereta, walaupun kita cari macam. Sebab itu bismillah, dengan nama-Mu ya Allah. Allah sangat besar. Sebab Allah ni nama yang sangat besar sekali daripada nama lain Allah. Jadi daripada situ datang perasaan kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab siapa yang bergantung dengan Allah, tidak ada yang boleh menolaknya. Itu sangat besar sekali. Sebab itu perkataan bismillahirrahmanirrahim tu, bismillahirrahmanirrahim. Jadi tak ada rasa macam tu. Jadi kita nak rasa macam perasaan kebergantungan kita dan rasa sangat besar dengan perkataan bismillahirrahmanirrahim. Sebab tu dalam semua perkara yang baik kita diminta supaya mengucap bismillahirrahmanirrahim atau perkataan bismillah. Sebab tu setiap hari kita kata bismillahirrahmanirrahim 7 kali, 17 kali dengan tapi kita nak mendatangkan kekerasaan, maknanya astajiru billah, kita minta berlindung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam surah Al-Fatihah ni kita akan memahami sebab dia ada bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang macam mana? Allah yang macam mana yang kita nak mulakan dengan nama dia? Allah yang bersifat Ar-Rahman. Ar-Rahman ni maknanya sangat pemurah. Dan Ar-Rahim maknanya Allah memberi nikmat khas kepada orang yang sentiasa beribadat kepada dia. Jadi
Ar-Rahman, Tuhan bagi semua, Ar-Rahman. Tapi Ar-Rahim khassah lil mukminin, khassah bagi orang yang menjadi hamba padanya. Pada umumnya, jadi kita Ar-Rahman, Ar-Rahim, dua-dua sifat tu. Jadi Allah beri nikmat kepada kita, Allah memberi segala-galanya, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sebab itu Ar-Rahman disebut dalam Bismillahirrahmanirrahim dan disebut sekali lagi pula dengan dalam Al-Fatihah tadi. Okey. Okay. Saya mulakan dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Ini semua kita tahu belakang sebab saya nak macam nak apa panggil, nak fokus, nak bagi luas sikit lah macam rasa. Jadi bila kita sebut Alhamdulillahirabbil alamin, bila kita sebut Alhamdulillahirabbil alamin, kita bukakan hubungan kita dengan Allah. Dengan Allah macam contoh kita baca semalam tadi, kita Allahu Akbar, kan? Kita Allahu Akbar, Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Jadi Allahu Akbar kabiran walhamdulillah ini salah pembukaan langit. Jadi kadang-kadang orang Allahu Akbar, ya mana tak apa, nak tunggu kan? Tu baca Fatihah saja. Dia tak ada iftitah. Sebab tu nama dia iftitah. Doa iftitah, doa pembukaan langit. Yang sebelum itu kita, bila kita solat, bila kita buka Allah Akbar tu, kita tutup. Bila Allahu Akbar ni, sebab tu dinamakan takbiratul ihram. Sebab takbiratul ihram tu mana lepas tu kita dah haram buat perkara lain. Tak boleh nak buka WhatsApp lagi, tak boleh nak makan lagi, tak nak apa, haram segala-galanya. Maka di situlah kita membukakan wajah tu, warm-up dulu. Atau warm-up dulu. Alhamdulillah. Ada juga doa iftitah ni banyak sebenarnya. Kita pun boleh baca doa-doa lain, tapi kita selalunya baca wajah tu wajah. Maka selepas pada kita warm-up tu, kita akan direct dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan kata Alhamdulillahirabbil alamin. Seolah-olahnya kita kata, perkataannya kita cakap, ya Rabb, baik Tuhanku, alhamdulillah. Aku ucapkan, aku berdoa, aku berkata alhamdulillah. Maknanya kenapa kita baca alhamdulillah? Tiba-tiba kata alhamdulillah. Sebab kita kata alhamdulillah ni sebab nikmat katsira, nikmat yang banyak yang Allah bagi kepada kita tu, selayaknya kita kata alhamdulillah. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu menghitung nikmat Allah, tak akan terhitung untuk nikmat. Sebab itulah nikmat kesihatan, nikmat segala-galanya daripada sekecil-kecilnya, maka nikmat Islam, nikmat apa, nikmat yang kita boleh mari solat, nikmat yang kita boleh ibadat kepadanya, itulah satu jami'ah. Maknanya kalimah alhamdulillah ini, segala puji bagi Allah ni, satu perkataan yang lengkap, yang maknanya syukur, maknanya terpuji, maknanya merasa macam seolah merendahkan diri, kan? Sebab itu dalam Fatihah ini dinamakan surah Alhamd. Dimulakan dengan alhamdulillah. Jadi kalau kita hitung nikmat Allah ni sangat-sangat besar lah. Sebab tu kita selalu kita baca dalam doa ni, kalau tidak diadakan khutbah Jumaat tu, kalau tidak ada kalimat alhamdulillah dan selawat, tidak sah khutbah tu. Begitu juga dengan doa. Doa yang tidak dimulakan dengan alhamdulillah, dengan selawat, doa itu mardud, doa itu ditolak sebab tidak ada. Maknanya syukur ni adalah satu nikmat yang sangat besar. Kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah sentiasa memberi nikmat yang sangat besar, dan Allah akan membiasakan kita dengan nikmat-nikmat yang besar. Nikmat yang ada itu nikmat yang kita boleh nampak, yang kita boleh jelas. Nikmat boleh minum air, nikmat yang besar sekali. Ada satu raja, dia kata sekiranya dia tak boleh kencing walaupun setitik, dia akan mencari ubat macam apa, walaupun seluruh dunia habis duit macam mana pun dia akan cari, asalkan dia dapat keluarkan, boleh keluar apa panggil, boleh buang air kecil satu. Kalau orang yang sakit kan nak buang kecil. Begitu juga nak masuk dalam mulut, tak boleh telan air dia, sakit tekuk, nak makan tepuk macam mana. Itu nikmat yang besar. Nikmat mata, nikmat bergerak jari dan sebagainya, nikmat sangat besar. Sebab itu orang-orang yang lupa nikmat Allah ni orang yang ghafili, orang lalai. Orang lalai, macam kita bagi kat dia banyak-banyak, tiba dia lupa, dia tak tahu. Dia tahu dari mana nikmat dia datang. Itu ni, dia tak tahu dari mana nikmat dia, dia tak tahu.
Ini orang yang tak tahu usul asal. Tak tahu usul asal dari mana dia. Okay. Alhamdulillah, Rabb, kita kata Rabb. Rabb ni maknanya ada kata ya Rabbi, ya Rabbi, Allah Rabbi, ya Rabbi. Tapi Rabb, apa makna Rabb tu tak tahu. Rabb ni maknanya dia yang memelihara, yang membela dan menjaga, yang memberi dan yang menahan. Rabb. Dia seolah kata kalau kita tanam pokok tu, kita macam kita membela dia tu sampai habis, sampai menyantuni dia sampai itu segala Rabb tu. Mana Tuhan Rabb, Tuhan yang memberi, yang menjaga, memiliki dan semuanya. Al-alamin. Alamin ni seluruh makhluk ni, kan? Sebab itu seluruh makhluk ni yusabbihu lillah. Segala makhluk yang ada di bumi ni, semua makhluk, semua pokok, kayu, binatang, jawat, jamadat, benda yang keras, benda yang binatang kecil, semua yusabbihu lillah. Yang tak yang tasbihnya jin dan insan. Manusia dan jin saja yang tidak tasbih kepada Allah. Mereka adalah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yusabbihu lillah. Jadi kita ni macam mana kena insan kena banyak tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah, mana kita kena sentiasa bersyukur. Sebab tu bila suka segala nikmat yang ada itu semua balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ustaz, orang hebat dah, orang hebat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji itu lillah, bukan kita, kan? Bila kita sebut alhamdulillah ni, hilanglah riak, hilanglah ujub kita ni. Comel kan? Alhamdulillah, semua ni ada nikmat Allah Subhanahu wa taala yang beri. Kalau dia tak bagi, macam mana walaupun saya dapat macam ni, hasil daripada idea, walaupun saya bijak fikir macam mana pun, idea pemikiran tu datang dari mana? Daripada Allah. Cuba Allah bagi gelap pemikiran dia, cuba bagi Allah gelap pemandangan dia. Cuma banyak dah. Ada seorang kawan saya, dia masa PKP tu dia ada banyak buat belajar online kan, duduk main ni kan, tangan dia kena operate kat sini sebab apa, macam banyak gerak saraf ni kan, bahaya juga. Baru pergi besar saraf sikit dia pun kena pergi luar dia, macam kena ambil cuti lagi lah, sebab jari ni saja kan, Masya Allah, jari satu saja, nikmat yang besar. Sebab tu nikmat dan sebagainya akan dinilai bila dia tak ada. Bila dia hilang tu barulah rasa kehilangan tu, barulah rasa macam nikmat yang hilang. Maknanya kita memfokus kepada Tuhan yang mana? Tuhan yang memberi, Tuhan yang menerima dan sebagainya. Dan Tuhan lah yang membuat segala-galanya. Boleh jadi kita gembira, boleh jadi kita seronok, boleh jadi kita apa semuanya. Semua adalah betul Allah Subhanahu wa taala. Rabbul kulli syai', Tuhan segala-galanya. Tuhan dah kita bersyukur ke atas pemberian-pemberian ini. Sebab itu pemberian-pemberian ini adalah nikmat Allah. Kita tak dapat dari mana sebenarnya. Kadang-kadang kita pun rasa macam bagaimana benda itu boleh datang keadaan macam itu kan. Bila dapat rezeki ni, dapat nikmat macam ni. Sebab tu kita kata alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dengan segala keadaan kita puji. Walaupun pemberian Allah beri pun kita alhamdulillah, Allah mengambil pun kita kata mengambil. Ukhiza, dia ambil daripada kita, dia ambil daripada kekuatan kita, dia ambil daripada kesihatan kita, dia ambil daripada kekayaan dan harta kita. Alhamdulillah. Sebab itu Allah sangat murka sangat dan sangat marah kepada orang yang menghina cipta-cipta Allah. Orang tengok orang yang tak sempurna kan, dia kata ejek dan sebagainya. Sebab itu ada satu doa, Allah alhamdulillahillazi faddalani ala katsirin mimma ibtilaka bihi tabdila. Segala puji bagi Allah yang memberi kelebihan kepadaku. Sebab itu bila kita tengok apa-apa yang mengurang pada kita, kalau bahasa Melayu kita boleh kata alhamdulillah, Allah memberi nikmat padaku yang tak sama dengan dia. Kesiannya semoga Allah memberi. Jadi itu pun satu keinsafan yang ada bagi kita dalam bahasa Melayu, kita boleh detik dalam hati kita. Jadi bila alhamdulillah ini kita kata, kita masuk dalam fokus katanya al-mahabbah, kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan pemberiannya tu kita kata alhamdulillah. Macam tu juga bila kita cinta sesuatu, sayang pada satu benda tu, kita alhamdulillah. Mana kita rasa syukur, sangat cinta kepada satu benda yang kita rasa appreciate dengan benda tu, kita kata
Alhamdulillah. Jadi tanda kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila Ar-Rahmanir Rahim, bila Ar-Rahmanir Rahim, mana Allah kaitkan dengan Tuhan tu, Tuhan yang macam mana? Tuhan yang Ar-Rahman Ar-Rahim. Maknanya silah Tuhan kita tu dengan Allah Alimur Rahman, Tuhan yang sangat yang memberi kepada kita. Sebab itu bila Ar-Rahman Ar-Rahim ni kita kata kita berkaitan kepada Ar-Raja, pengharapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengharapan kita Ar-Rahman, kita mengharapkan rahmat Allah. Sebab rahmat Allah ni sangat luas kan? Seperti mana hadis mengatakan rahmat Allah, sewaktu Allah menciptakan alam ini, Allah menciptakan 100 rahmat. Dan 100 rahmat ini Allah bekalkan kita untuk manusia yang ada sekarang ni hanya 1 rahmat saja. Dengan 1 rahmat saja, binatang, kucing boleh jaga anak dia, kuda dia boleh, bila dia angkat kaki tu dia boleh angkat, tak pijak anak dia kan. Semua tu atas orang berkasih sayang kita, suami isteri, anak, bapa, semua kasih, hanya 1 rahmat saja. Dan 99 rahmat tu yang dahil Allah mensimpankan untuk hamba-Nya di hari akhirat nanti. Sebab tu orang yang zalim ni, Tuhan tak akan bagi rahmat pada dia. Orang yang rasuah, orang buat nyai orang ni, sebab tu irhamlah yurham. Sebab itu satu hari yang kita tengok orang Bani Israel yang dia mengambil air dengan kasut dia bawa naik atas, dia bagi anjing ni makan kan, minum kan. Maka atas dia buat kebaikan tu, atas rahmat Allah tu, Allah merasakan bersyukur dengan dia, terima kasih dengan dia tu. Maka dengan pekerjaan kecil itu dia akan mendapatkan rahmat Allah SWT, dia masuk syurga. Dan sebab rahmat Allah itu masuk syurga, bukan amal ibadat tu saja. Sebab kita tahu ada kisah yang kata orang kata dia nak masuk dalam package rahmat, tak nak masuk dalam package dia tak nak masuk dalam package rahmat, dia nak masuk package amalan dia sendiri kan. Akhirnya dikirakan amalan tu, apa yang dia amal tu kan, hanya dengan nikmat mata tu dia tak lepas kan. Maka bila dia masuk neraka kan, rahmat Allah hingga ke kamu ya Rasulullah, hingga kan aku pun datang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi rahmat Ar-Rahman Ar-Rahim tu maknanya Tuhan yang sangat pemurah, Rahman, Tuhan sangat rahmat kepada hamba-hambanya. Dan bila Tuhan bagi dengan kelebihan cara-cara ibadat sebagai atau rahmat bagi manusia, Tuhan bagi hukuman itu. Tuhan tidak, kita kata Allah yang maha kaya ni, dia tidak ada sedikit pun manfaat daripada ibadat kita. Sebab tu ada satu yang mengatakan, sekiranya seorang hamba kita semua dunia ni sentiasa beribadat kepada Allah, tidak ada seorang pun kata dunia ni tak beribadat, la yazid, tidak tambah pun dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala sedikit pun. Dan sekiranya semua manusia itu tidak beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak mengurangkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Ghaniyun, Allah Maha Kaya. Kaya di mana tidak berhajat kepada makhluk, dan kita pun kaya, kita mesti berhajat pada orang benda lain. Tak, Allah tidak. Ar-Rahman Ar-Rahim. Mana kita supaya kita jangan terkeluar daripada rahmat Allah kan. Kalau kita terkeluar daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, betul Tuhan Maha Kaya, Tuhan rahmat, tapi dalam satu masa Tuhan akan ada hukuman-hukuman dia, sebab ada kan, ada orang yang hamba yang tidak ikuti mana Tuhan Maha Kaya. Mana sinilah rahmat kita Maha Ar-Rahim. Yarhamullah. Tuhan tidak dalam maksud hadis kata orang yang tidak memberi kasih sayang kepada orang lain, Allah tidak akan merahmat padanya. Kadang-kadang kita nak seorang kesian kat kita, kita tak kesian kat orang. Jadi masa tu. Okey. Tadi Ar-Rahman dan Malik Yaumiddin. Ayat yang ketiga ni kita kata tadi saya cakap tadi alhamdulillah ni kecintaan. Ar-Rahman Ar-Rahim adalah pengharapan, Ar-Raja. Dan kita pergi kepada Malik Yaumiddin ni al-khauf, takut. Kita tak boleh ada takut tapi amalan tak buat kan. Ar-Rahman ni mengharap rahmat Allah, rahmat Allah Maha Rahmat. Orang yang tadi pun dah masuk surga, aku tak mahu. Tak, bukan semua yang macam tu. Jadi maknanya Allah kata Allah itu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Malik Yaumiddin ni kena datangkan dalam hati kita ni perasaan khauf. Takut apa dia? Takut hari pembalasan tu kan. Hari pembalasan tu apa? Pada mahsyar, mizan, hisab, timbangan, laluan titian sirat.
Sebelum nak masuk syurga tu mesti cross tatian siratal mustaqim dulu, sama lulus atau tidak lulus. Kalau tidak lulus jatuh ke bawah. Itu maknanya yang seorang itu akan dalam konsep bila ingat Malik Yaumiddin itu ingat, ya Allah, Tuhan yang menguasai hari pembalasan, hisab, Tuhan yang menguasai, Malik ni yang menguasai. Kalau kita kata kita mempunyai tanah macam raja ataupun penguasa, dia sekejap saja. Bila mati tak ada kuasa dah. Kita kalau ada tanah, bila mati hilang, tanah tak boleh bawa masuk mana. Pemilikan mutlak itu bukan pemilikan mutlak sebenarnya. Kita ada handphone, kalau hilang pun tak ada dah. Maknanya kehidupan kita ni adalah trip yang pendek, kehidupan yang qasir, pendek, very short time. Yang penting ialah, yang banyak ialah kita ada hubungan dunia ni dan kita ada hubungan di akhirat lagi, kan? Maknanya dunia ni ada sedikit saja dan di akhirat yang sangat besar. Sebab bandingkan dunia dengan akhirat itu sebagai, kalau kita pergi ambil jari kita celup dekat air yang mendekat kat sini adalah dunia. Yang selebih lagi itu adalah hari akhirat. Sebab itu bandingan akhirat dengan dunia besar sangat. 100 tahun perjalanan, kan? Bingkai itu syurga saja 70 tahun perjalanan. Macam mana? Siapa yang solat subuh solat sunat subuh 2 rakaat tu lebih baik daripada dunia dan isinya. Macam mana besar dunia? Solat subuh saja, bila hari ni solat subuh macam mana? Banyak sangatlah. Macam tu. Jadi itu was-was. Kita tak boleh nak. Sebab itu hari akhirat ni package dia ialah mala ain ra'at, mata tak pernah tengok, wala uzun sami'at, telinga tak dengar, wala khatar bal, dan otak kita tak boleh fikir. Panggillah ahli-ahli khayalan, nak khayal macam mana syurga, tak akan tercapai. Itu bukan, walaupun kita nak khayal tanah kubur, dalam kubur pun kita tak boleh khayal macam mana, apa yang berlaku. Nak scene dalam kubur tu pun kita tak tahu apa benda yang berlaku, melainkan orang yang masuk kubur je lah. Maknanya Malik Yaumiddin ni kena ada perasaan takut. Malik Yaumiddin maknanya orang yang curi walaupun sebesar utas tali kasut pun dia akan diazab dia, apatah lagi curi pun yang besar-besar. Jadi kena ingat ini Malik Yaumiddin, hisab ni. Malik Yaumiddin kena hisab. Sebab itu dosa yang paling besar sekali, dosa yang susah sekali, dosa dengan manusia. Dosa Allah boleh doa dengan tambah-tambah ibadat, tapi dosa dengan sama manusia, selagi dia tak kembalikan barang itu ataupun dia usahakan untuk mendapatkan itu, maka selagi itulah dia terikat. Malik Yaumiddin. Ambil 5 minit lagi. Mana di hari akhirat nanti tidak ada siapa yang memiliki melainkan Allah saja. Maknanya di akhirat nanti orang yang berpegang dengan ad-din saja yang akan berjaya, yang berpegang dengan ad-dinul Islam saja yang berjaya. Yang selain daripada tak akan berjaya. Malik Yaumiddin. Kita nampak macam ayat tu pendek, tapi ayat tu merangkumi semua yaumul akhirah, daripada benda-benda yang sam'iyat, benda-benda yang keimanan yang kita tahukan. Sebab itu pintu hari akhirat, ada pintu kiamat adalah kematian. Pintu akhirat, pintu kiamat adalah kematian. Bila seseorang itu mati, dia terus berada dalam barzakh itulah, maka bermulalah hari-hari menunggu untuk hari kiamat. Mana itu adalah permulaan dah. Orang yang zalim, orang itu mana alaqah tu, mana kita kena husnuzan dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan hari pembalasan, dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Selepas kat situ kita akan pergi kepada satu ayat yang kita akan berkata tadi Allah memberitahu tentang sifat-sifat dia, tentang bagaimana kita percaya. Dan sekarang ni bagi kita pula, apa yang kita nak? Kita nak minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perkataan, ya Allah, iyyaka na'budu. Maka ini tanggungjawab kita. Hanya Engkau sahaja ya Allah na'budu. Na'budu ni maknanya daripada umat-umat
dahulu, daripada Nabi-Nabi dahulu sampai Nabi Muhammad, dua perkataan ini sahaja yang digunakan untuk iyyaka na'budu, ibadat kepada Allah, dan minta tolong kepada Allah. Finish, itu saja kan. Maknanya supaya mengenal Allah dan minta tolong dengan Allah. Faiza sta'anta fasta'iz billah. Apabila kamu nak minta pertolongan, mintalah dengan Allah. Kalau minta dengan lain pun dia tak boleh bagi sebenarnya. Manusia tak boleh bagi. Sebab itu orang yang buat kerja dunia ni tidak ada ikhlas, bila di akhirat nanti Allah akan tanya, niat kamu dulu tu untuk orang ni, kau pergi carilah orang tu, dapatkan pahala dengan dia. Sebab kau bukan niat tu bukan untuk Allah, kau niat orang tu, kamu cari dia. Kau minta orang tu, kamu minta orang tu yang bagi pahala. Sebab kau di dunia kau minta, kau niatkan orang tu. Macam itulah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maknanya ibadat. Sebab tu na'budu dia gunakan kalimah kami, dan na'budu sama juga dengan ihdina, dia gunakan perintah kami juga. Duduk sini pun tak habis sikit ya. Nak habis surah Fatihah. Ini daripada sini perkataan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ini, kita akan jangan kata min rahmatillah, dari nikmat Allah lah kita sembah Allah. Dengan nikmat Allah lah kita sembah Allah, dan dengan rahmat Allah juga kita akan menghimpun pertolongan dengan dia. Jadi satu rahmat Allah bagi kita ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadat ni luas kan, ibadat yang khas ialah solat dan sebagainya kan. Dan semua bila kita nak ibadat ni, kita kena minta tolong dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita nak nasta'in ni kita minta pertolongan Allah ni, tujuan apa? Macam kita nak buat tanaman, kita nak berniaga, kita nak buat satu benda dalam pertolongan tu, dia kena kaitkan dengan ibadah juga. Ibadah tadi lillahi ta'ala, dan nasta'in tu kerana Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada situ, apa yang kita kena minta kepada, contoh kita kata min rahmatillahi rabbana, daripada rahmat Allah kepada kita, rabbana wa Tuhan kami, iyyaka na'budu, daripada rahmat Allah, daripada nikmat yang kau beri pada aku tadi, aku akan sembah kepada kamu, dan aku minta tolong dengan kamu saja, tak ada pada orang lain. Iyyaka, hanya engkau, tak ada orang lain. Tapi kalau kita kata na'budu iyyaka, kami sembah kamu, maka boleh sembah orang lain. Tapi kalau iyyaka na'budu ni, tidak ada orang lain lagi dah. La ahad. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka kita minta apa dia? Satu lagi kita minta ihdinas siratal mustaqim. Dia menggunakan perkataan juga, siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka kat sini kita menggunakan dua jalan. Kita minta dengan Allah tadi apa dia? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tadi, kita minta iyyaka na'budu, aku akan sembah Allah, siratal mustaqim. Dan aku tak nak minta dengan kamu, dan aku tidak akan sembah dengan kamu jalan al-maghdub, jalan yang kamu murkai, dan jalan yang sesat. Mana kita nak dengan sembah tadi, kita nak na'budu tadi apa dia? Na'budu dengan tariqul mustaqim. Tariqul mustaqim apa dia? Al-Islam, agama Islam yang dibawa oleh Allah dan dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu jalan yang lurus. Hadza siratul mustaqim, kan dalam surah Yasin kan. Hadza siratul mustaqim. Kat sini sirat dia tulis dua. Ini siratul mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Saya kena pergi cepat nak habis masa ni. Okey. Siratal ladzina an'amta alaihim, mana jalan yang engkau telah bagi nikmat kepada kami. An'amta, maknanya kita seolah kita balik kepada recall orang terdahulu. Orang terdahulu siapa? An'amta, yang telah engkau beri, yang telah engkau beri nikmat kepada mereka itu siapa? Daripada para nabi. Maknanya kita ni bukan keseorangan. Kita ni bukan seorangan. Kita bukanlah terasing, tidak. Kita mengikut satu ulama, orang-orang yang terdahulu, orang soleh-soleh dulu, daripada nabiyyin, was-solihin, was-syuhada ni kita ikut ni. Dan kita tak nak ikut siapa? Al-maghdub. Maghdub dengan dolar ni lebih kurang sama je. Yang dia dimarahi sebab dia sesat. Dia sesat, dia kena marah. Sama. Maknanya kita tidak akan sembah melainkan Allah, dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita akan dari siratal mustaqim. Sebab hidayah ni kita kena tuntut hari-hari. Kena minta hari-hari, dan kita tak boleh, sebab hidayah ni, sebab manusia ni hati sentiasa berubah.
apa panggil satu hari ihdinas siratal mustaqim, kita nak daripada golongan-golongan yang baik-baik lah, al-mustaqim, orang yang baik-baik. Maka kita nak kepada sebab-sebab yang kita nak kepada ta'in ialah kita nak siratal mustaqim. Kita minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita nak sembah kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadikan jalan yang lurus. Sekarang jalan yang sesat banyak. Sebab tu pintu-pintu hidayah ni banyak kan, pintu hidayah ni banyak. Contohnya kalau kita pintu hidayah, sebab-sebab hidayah ni banyak. Mungkin sebab hidayah dengan ceramah tentang surah Fatihah ni kita rasa ingat itu. Itu maknanya hadiah khasah, hidayah khasah yang kita boleh cetusan-cetusan kita berfikir dengan kita menyebabkan kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan bagi mereka-mereka yang bersifat dengan sifat-sifat maghdub, ini orang Yahudi, dan waladdallin orang-orang Kristian. Mereka ni dua golongan ni ghadiballah, sebab Allah murka. Sebab apa Allah murka? Mereka tahu kebenaran, mereka tak nak ikut kebenaran. Siapa orang-orang yang buat macam ni sama dengan perangai Yahudi juga lah. Begitu juga dengan Kristian ni dia tidak ada ilmu, dia mencari-cari mereka kan buat sini ini. Itu maknanya Allah dan golongan-golongan yang seangkatan dengan dua golongan ni lah. Maka di saat kita membaca surah Fatihah tu, kita akan menampakkan lebih-lebih lagi bila kita kata alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah, kita akan nampak bahasanya kita puji Allah di atas nikmat-nikmat yang beri kepada kita, Ar-Rahman, dan kita rasa macam Allah berilah kerahmatan padaku, dan kita akan rasa tak putuslah Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin. Kita beriman dengan Allah, dengan hari pembalasan, takut pada Allah Subhanahu wa taala, beriman iyyaka na'budu wa iyyaka, ya Allah aku kami menyembah kamu, akan beribadat kamu, dan aku minta pertolongan kamu, ya Allah tunjukkanlah jalan yang lurus, janganlah kau pesongkan hati-hati kamu, dan janganlah termasuk dalam golongan orang yang sesat. Jadi daripada doa-doa itu kita akan rasa macam kita akan bukan saja di mulut saja, kita akan rasa di hati kita, insyaallah. Sebab itu amarul hati ini adalah raja segala-galanya. Sebab raja segala-galanya. Sebab bila kita semayang hanya hati kita, hati khusyuk, hati ni yang kontrolnya. Anggota badan ni dia hanya action saja, dia tidak mungkin dia hanya mengikut arah hati. Jadi mana hati ni sangat yang memperanan untuk membawakan kita ke arah mana-mana supaya kita tak khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah saja surah Al-Fatihah yang 7 ayat ini yang sangat ringkas, yang kita ulang-ulangi dan kita baca selama-lamanya, dan kita perbanyakkan baca surah Al-Fatihah ini dalam ada apa-apa program. Kalau kita kata saya tak boleh nak hafal Quran, tak boleh baca Quran, baca Al-Fatihah kan. Baca Fatihah dengan merenung itu betul, okey juga. Baca oleh 10 kali, 100 kali, tak dilema baca Fatihah. Sama je. Kita bacalah surah-surah yang kita ingat. Dan tadabbur inilah menzahirkan kehebatan Al-Quran sebenarnya. Kalau kita kata alhamdulillah baca surah Fatihah, hari-hari baca surah Fatihah, tapi tidak merasakan sebab kita dah hari-hari dah baca, di rutin hari-hari. Jadi nak menghilangkan rutin itu kita kena tadabbur, mendalami isi katanya. Semoga kita diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga di atas keberadaan para jemaah semua pada malam ini insya-Allah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah kata innallaha yudhi'u ajrul muhsinin. Allah tidak mensia-siakan pahala orang-orang yang buat baik. Itu saja. Allah tidak mensia-siakan pahala. Kita yang rasa macam tak ada pahala, sebenarnya Allah sangat hisab, sangat teliti dalam menilai sesuatu benda. Mungkin pada kita adalah kecil, tapi pada Allah sangat besar. Jadi sekarang ini kita kata walaupun kita membuat satu dosa yang kecil, tapi dosa ada kecil saja, tapi kita dengar kata dalam kata dengan siapa yang kita buat dosa itu. Kalau dosa dia buat dengan orang biasa tak apa, tapi kalau buat dosa dengan Allah Subhanahu wa taala, liman, dengan siapa kamu buat dosa itu? Dengan siapa? Kalau saya cakap begitu, dengan siapa? Dengan ayah kamu. Dengan ayah kamu besar, dengan kakak kamu, dengan kawan kamu okeylah, dengan cakap begitu. Tapi dengan ibu bapa kamu itu satu perkara yang besar. Tapi kalau dengan Allah lagi besar, kan? Semoga kita sentiasa diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sentiasa mengingati dan sentiasalah kita sampai hatta yaktikal yakin, kita akan solat, kita akan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga menambahkan kekhusyukan kita dalam solat. Kita akan dapat khusyukan dalam solat, sebab solat ini adalah qurratu ayun, permata hati kita kan. Bila kita tak ada permata hati, kita gelap pelita.
Jadi kita nak permata hati kita, penyejuk hati kita ialah dengan solat, lebih lagi dengan solat sunat dan sebagainya. Aku qouli hadza, astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.